tak ku kirimkan kasih di angin lalu. Semoga kan hilang rasa rindu. Hai, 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 assalamualaikum, selamat petang. Apa abang, sihat ke dia? Nak masak apa hari ni? Sagi nak masak lok apa? Hai dia. Di hari raya, hari yang bahagia. Kerana tugas pada negara. Okay, tengok. Bella nak buat makeup simple weh. Hai Bella, saya assalamualaikum apa abang semua. Selamat berpuasa kepada semua yang tengah menonton Bella sekarang ni. Okay, Bella nak buat makeup sebab Bella nak pergi office. Saya nak makeup your office ni. Makeup simple-simple saja. Saya akan start dengan kening dahulu. Hai Bella, selamat berpuasa. Hai Nurul Zuraida. Dayana Nana sihat, alhamdulillah. Salam Bella daripada Gerik Perak. Hai, itu dia. Man hari raya. Oh dia, jom kita lukis kening dulu eh. Apa tengok nak? Hai Bella, assalamualaikum. Apa khabar semua? Di dalam suasana. Okay Bella, nak lukis kening dulu menggunakan eyebrow gel CPG. Rasa. Oh dia. Okay, saat Bella nak lukis kening dulu. Kita lukis kening dulu. Mainlah teman Bella. Allah, kenapa ni? Mana teman Bella? Orang kata apa? Lukis kening sah. Buat makeup si simple ni. Bella nak pergi office apa? Okay, kita lukis kening dulu sebab kita nak cepat kan? Hari yang Makeup macam ni pun kan? Contohlah kan, kalau tak mau makeup heavy-heavy, nak buat makeup macam ni untuk orang raya pun boleh. Tak ada masalah. Baik, sihat. Sihat, alhamdulillah. Dia. Oh dia, Bella lukis bingkai dulu. Bingkai-bingkai dulu. Oh, di samping ayah serta bunda. Okay, Bella letak ini adalah eyebrow gel. Contohlah kalau-kalau apa nak pakai pensel, pakai je lah. Bella pakai gel sebab senang kan. Okay, kita warna macam tu saja. Kita warna tu dalam kening. Bila nak pergi ofis lah, ada kerja, banyak kerja. Tuh dia, kita lukis dulu. Okay, kening ni dia akan cantik lepas kita concealer. Okay, Bella ambil sikat, kita sikat. Yang ni macam Bella dah bayar hari lah. Susana hari raya. Allah. Jaga-jaga kening bahagian depan tu. Dia macam mana pun kena kena letak jugalah. Macam colour kena ada juga depan tu sikit. Tapi dia tak boleh lah over you all. Nampak tak Bella buat macam ni? Aduh, jangan letak cikgu kena lagu tu. Ni kita tak concealer lagi. Hai Kak Bella. Hai Kak Bella. Ya, hai Siti Rahimah. Okay, kita tolak macam ni. Buat iklan ni. Tu dia. Set je kening. Buat. Nak siap dah. Siap kening je lah weh. Sekejap lah, kita tambah sikit lagi. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Oh dia. Okay, Bella akan ambil concealer untuk conceal Bella punya kening. Petang-petang ni, sementara nak tunggu memasak sekejap kan. Boleh lah tengok tutorial saya. Kita tengok ni Bella buat kening. Allah. Kita akan cantik bila kita concealer sekejap lagi. Dia akan lawa lah. Okay, Bella akan concealer Bella punya kening. Kita ambil concealer Rifa. Salam daripada Sabah Bella. Saya Haina. Okay, saya ambil concealer Rifa. Kita conceal kening. Baru cantik. Ambil panjang hujung ni. Oh, nampak dah Bella concealer ni. Walau di mana pun juara memberikan
concealer favorite hampa, hampa pakai je lah. Kalau hampa ada concealer favorite hampa, hampa pakai je concealer hampa. Tapi kalau saya, saya pakai concealer Reva. Sebab cantik gila concealer Reva ni. Tengok. Ah, concealer lagu tu. Nampak tak? Okey, bahagian depan. Bila ambil yang depan lah. Atas, bahagian atas. Okey, tak. Elok-elok. Ah, tu elok. Kening tu. Hai, Kak Bella. Apa khabar? Ah. Hai, Bella. Okey, saya buat sebelah lagi. Okey. Tabur sebelah lagi. Lagi. Bella sat gila Bella nak masuk. Bella petang-petang sikit. Bella pergi office dulu. Tarik. Ah, kita tarik duduk lagi tu. Nampak tu? Ah. Saya ambil kita concealer tarik macam biasalah Bella dah abang. Ha ni apa temanlah Bella untuk buat makeup orang kata apa? Kita petang ni orang nak buat makeup si simple je apa. Ha saya kalau dah keluar macam mana pun mesti saya buat kening lah. Ha nak bagi nampak kening tu nampaklah cantik sikit. Ha nanti Bella buat tema baju hitam ke apa kan. Ha ni makeup si simple je apa oi. Tak apa si simple pun buat kening katlah. Kening tu kita kena bagi nampak on fleek. Ah, tu. Kena bagi nampak on fleek you all. Oh. Ah. Boleh boleh boleh. Bella nanti belajar makeup tema dark purple pula. Boleh eh. Boleh boleh insya-Allah. Nampak. Ah, nampak dah kening nampak sampai dah. Ah. Okey, Bella akan ambil brush kosong. Dan Bella akan ratakan Bella punya concealer tu. Okey. Dungkan lagu untukmu. Kita tarik concealer tu turun bawah dulu. Okey, saya tarik dulu concealer ni turun bawah dekat. Takut kena hina. Okey. Oi, hina. Sebab inner pergi belakang sikit dah takut kena ni. Takut kena foundation. Oh, inner pakai. Baru pakai tu. Oh, dia. Okay, Bella letak eyebrow gel. CPG boleh tengok lah. Dia punya colour memang cantik lah, you all. Nampak dia punya colour lah. Wah, lecuk, elok tu. Ah. Selamat berpuasa, Bella. Salam dari JB. Nanti buat emerald green. Boleh, boleh, boleh. Ah, nampak dah. Allah, termasuk dalam kening pula dah pasal blend tu. Okay, nampak tak? Okay, kena ratakan kening. Kena ratakan concealer sekitar kening tu. Barulah nampak sharp, cantik. You on. Tuh, tarik je tu. Ha, nampak tak? Kena bagi sharp kening tu. Ui, tu masuk. Okay. Allah termasuk pula dah dalam kening concealer. Ganti diriku semoga kau akan. Ha, tarik contoh. Lawanya butterfly dia. Ah, kenal dengan baju hitam dengan mirror ni. Pakai cincin butterfly hari ni. Sana Bella ejah lagi kening Bella nampak nampak selungas-selungas tu saya tak boleh. Saya mesti kena nak nampak sharp lah mirror ni ni. Ah, nak bagi nampak sharp sikit kan. Oh, tu tu. Oi. Oi. Meow, meow, meow. Ha, tu. Okay, saya tambah colour sikit lagi. Ni eyebrow CPG. RM39 kod 01. Nanti buat olive green boleh. Olive green kan?
Kalau siapa pakai olive green kan, elok buat smoky eye cantik gila. Potong arak pun. Haa. Dan semoga. Oh, sikap dah. Tamanan kita kurang tu tak apa. Tamanan kita ni kita sakit kita tambah. Okey. Bila nak buat eyeshadow, eyeshadow kita nak mesti simple je. Tak over pun apa. Okey. Okey, bila letak ini adalah eye primer Lalisa, letak macam tu. Ah, eye primer Lalisa kita letak dalam tu. Keluarga tercipta. Ku ucapkan selamat hari. Mana dia ni? Okey, kita letak dedek terus nah, kita dedek terus. Terus dia pakai dua-dua jari terus. Okey, Lalisa eye primer. Letaklah primer Lalisa ni untuk maintainkan apa punya eyeshadow tahan lama. Letak-letak sapu terus Lalisa tu nah, eye primer. Barulah eyeshadow lekat elok. Barulah eyeshadow tu lekat elok. Okay. Nampak tu. Kalau kening tu tak pergi, kita buat bagi cantik. Kening pakai apa? Eyebrow CPG. Kod 01. Eyebrow CPG kod 01. Gitu. So, tarik inner saya pergi belakang sikit sebab tadi saya takut ni. Apa? Saya takut kena inner. Okay, nice. Okay, kita akan letak colour eyeshadow. Okay. Bella saya akan pakai Seri by Bella. Seri by Bella ni senang. Pakai je, senang je. Okay, ni Seri by Bella. Ish, lagu pisang. Okay, Bella ambil colour ni. Okay. Okay, Bella ambil colour pimpin belacan you all. Saya sapu. Kita ambil sapu satu kelopak mata kita. Seri by Bellas ni, okay, ambil satu, sapu satu kelopak mata kita, yes. Okay, ambil sebelah lagi. Kita Bellas pun sebelah lagi. Tengok mata Bellas ni. Bila kita letak eye primer Lalisa tu, tuih lekat kita punya, apa? Eyeshadow tu. Haa, ambil bubuh lagi tu. Haa, blend tu ni. Haa, tu blend. Memusin macam ni. Nak blend eyeshadow memusin macam ni, senang. Dia cepat orang kata apa? Dia akan smoothkan kita punya eyeshadow tu. Nampak tak berketul-ketul teknik ni. Ni. Nampak je jerawat manis Bella tu. Jerawat manis Bella duk parking elok tu. Tu dia tu. Jerawat manis Bella duk parking elok tu. Allah. Tu takkan segok tu. Buat eyeshadow tu. Seri by Bella RM79 ada semua item. Ada shading highlight, blusher 2 tone. So kita pakai semua ni. Dan eyeshadow yang Bella pakai ni. Gitu. Okay. Allah. Okay, kita akan ambil colour shimmer. Kita letak ni. Ambil shimmer purple. Bronzer. Macam mana the colour dia ni cantik gila. Saya suka macam ni kalau nak keluar. Allah lari lain aku. Buah satu. Eyelid ni. Tu. Alah. Senang lah Bella. Bubuh eyeliner. Bubuh eyeliner. Oh dia. Okay, Bella akan bubuh eyeliner. Okay, saya buat eyeliner lagi. Eyeliner celok cayak by Bellas ni. Celok cayak Bellas ni. RM29 je eyeliner. Okay, Bella bubuh ekor sikit. We nampak ekor sikit. Eloknya buah eyeliner. Apa boleh buat juga tu arak tu arak sikit buah eyeliner nampak tak? Belok betul baik sikit.
Okay, bila boleh tebal sikit. Oi, terdouble pula dah. Ha tu. Ah, tu dia boleh lain tu. Nampak tak? Ah, baru lain nampak segak mata tu nampak menawan sikit. Hai, hey, lepas tacap. Ni sat gitu parit begini. Okay, nice. Ah, nampak tak eyeliner Bella RM29. Okay, kita tinggalkan part eyeliner tu dulu. Kita nak masuk foundation lah. Okay, muka Bella sebelah dah letak serum Matte Beauty. Kemudian Bella ada letak moisturizer dan juga primer. Apa yang Bella nak bubuh sekarang ni adalah foundation. Okay, hari ni saya nak pakai foundation international sikit lah. Ah, tu dia international. Kita nak pakai naked. Okay, Bella nak mix dengan Bella nak mix dengan Ukaya Light. Akan hilang rasa rindu. Okay, Bella nak pakai naked dan juga Ukaya coat light ni. Okay, Bella nak mix. Okay, Bella nak mix. Allah. Bersamamu sayang di hari. Sebelum Bella nak pakai segala foundation, saya nak letak corrector dulu. Ah. Tugas pada negara dan semoga kekal. Sakna, saya cari mana dia aku punya orange corrector ni. Ku harap di kau gembira. Okay, orange corrector Rostiara kita letak sikit. Kita letak orange corrector. Kemudian kita letak green corrector, redness. Untuk kemerahan kat muka letak ya. Tak mana ada merah letak ya. Dah. Ha. Okay, ini adalah green corrector. Okay, green corrector ni adalah untuk kemerahan. Apa yang ada segala kemerahan di muka kena letak dia dulu sebelum letak foundation. Okay, yang orange corrector ni untuk orang kata kegelapan. Dark circle, tanda lahir. Okay, kena letak ni. Ataupun parut-parut jerawat yang kala-kala gelap, bekas picit tu apa semua kan. Okay, kena letak orange corrector dulu. Yang hijau untuk kemerahan. Apa yang berkaitan merah kena letak dia dulu sebelum letak concealer ataupun foundation. Faham tak? Okay, kita just dab macam ni. Okay, kita dab macam ni dulu. Okay, just dab macam tu je. Okay, bahagian atas ni kita. Okay, Bella letak lah. Ini orang kata nak hilangkan kusam bawah mata tu. Tambah-tambah belas ni kan dia jenis mata ada berlekuk tu. Dia nampak orang kata apa, lekuk lah nampak macam mata tu kan. Nampak macam mata tak larat nak tidur tu kan. Saya letak. Nampak macam dengan tidur tak cukup tu kan. Letak macam tu. Kemudian Bella akan ambil naked Urban Decay yang ni kod 40 CP. Saya bubuh dalam 2 pump. Dan Bella akan mix dengan Ukaya Cover Killer Coat Light. Satu. Ui. Okay, nice. Okay, kita kacau-kacau macam ni. Okay, dan kita letaklah foundation. Nice. Letak ya. Jangan risau orang-orang tu dia tak nampak dah sikit. Jangan risau. Tak nampak dah. Barulah bila pakai corrector Rostiara tu. Barulah hang punya foundation tu nampak cantik, lekat, elok. Barulah foundation hang. Okay, Bella kena tarik inner Bella pergi belakang sikit. Nampak anak rambut dah. Okay. Sebab takut kena inner kan. Okay. Letak lebih to you on. Nampak? Orange corrector RM39. Bella beli dekat Rostiara. Bella nampak sampai tu Bella beli terus. Sebab benda tu memang penting dalam makeup. Memang kena ada. Tak semua orang muka dia flawless. Termasuk saya. Muka saya tak flawless sangat. Ada je. Orang kata apa? Tarik belakang sikit tudung ni. Seriau takut kena. Inner hitam elok-elok ni. Okay, dia jenis muncung inner ni. Nampak nak rambut sikit lah tu. Okay. Okay, saya ambil dan saya dek-dek-dekkan. Yes, gitu. Loh, ish. Okay.
Bella rasa Bella terlebih foundation lah pulak. Pulang ke desa, ibu dan ayah keriangan. Yes, awak jadi lighting sini ni. Oh. Semua warna lip mat kat Bella cantik. Alhamdulillah. Oh, saya nak pergi office lah ni. Okay, saya kena tengok inner saya takut kena. Okay, saya nak kena angkat sikit. Yes, angkat sikit. Sorry lah nama dia. Saya kena dek slowly, slowly. Takut kena. Sebab tu lah saya suka buat kening siap-siap lah. Tak kalut orang kata kan. Sebab tu lah bila pipi ni sikit. Foundation. Kalau kita nak minimiskan contohlah macam terlebih kita punya foundation kan. Macam mana kita nak kurangkan? Okey, kena dab banyak kali sikitlah. Ini Bella tu, oi dab je sebab pakai bendikir tu dia glowing sikit kan. So saya tak letak ada argan oil. Saya tu oi dab je. Dab. Hati-hatilah kena nak dab tu tak usah ralut sangat. Takut capuk ke apa ke sakit kan. Sebab teknik dapping ni sangat penting lah. Okay, saya lebih suka guna spun berbanding pakai brush. Sana saya tengok bahagian depan ni. Saya angkat tudung saya sikit nak inner saya ni. Zaman berzaman. Dia sana bila dap bahagian ni sat. Dah bagi atas kepala bila ni. Kena saya elok tudung. Dia kata dek pergi elok-elok lah. Okay. Dia nak kena dah sikit. Dia nak kena juga lah sikit. Biasalah bila pakai foundation ni. Nampak tu? Nampak tu? Dia. Okay, bila just dek. Hati-hati.
Bella tak pakai mascara apa lagi. Kemudian Bella nak letak bedak. Okey. Bella akan gunakan bedak tabuk Bella. Okey. Ah, Bella akan letakkan bedak tabuk loose powder Mua Bella RM59 nah. Cantik gila loose powder Mua Bella ni. Mana nampak tu? Okey. Okay, kita letak macam tu. Allah Allah, hati-hati nak bubur bedak. Nampak tak? Okay, kalau orang tanyakan Bella, siapa saya blend foundation, dia nampak tak cantik dekat permukaan muka. Okay, dia kena blend cantik-cantik, kena blend elok-elok. Kalau apa boleh tengok Bella sendiri, Bella memang blend foundation memang lama. Okay, memang lama kalau saya blend foundation. So, dia kena dab-dab-dab tu kena elok-elok. Jangan kalut-kalut Bella sekata kan. Macam Bella kata jangan kalut-kalut, hati-hati nak blend. Okey, saya letak bedak tabak Mua Bella, okey. Bedak tabak Mua Bella ni RM59 untuk 20 gram. Okey, kena set satu muka kita dengan loose powder. Tak kisahlah loose powder ke compact powder, Allah nak kena. Sana Bella selok tudung sikit. Sana Bella selok tudung sikit. Okay, saya buat macam tu. Terhibur. Okay. Okay. Kita just blend macam ni sahaja. Apa jangan baca negatif komen. Apa jangan baca negatif komen. Biar pergi kat dia. Lantar pergi kat dia. Saya tak heran lah. Saya sedikit orang kata apa. Malas nak ambil tau lah. Bila dia tahu sick ni you all. Kita buat cara kita sebab kita tak kacau orang. So jangan apa jangan duduk balas apa biar api kat dia. Ingat Allah ada di mana-mana. Hari ni dia kata korang, esok-esok lusa rasalah dia. Sedap mulut kan, sebab tu lah orang kata mulut tu kena jaga. Biar api kat dia. Hampa jangan duduk layan tu si person ni. Si person ni jangan duduk layan sangat tu si. Kalau orang kata nak, orang kata kalau kita nak tunjukkan attitude kita yang baik, kita fokus yang benda yang baik-baik saja. Okay? Kita fokus gitu. Lebih kat dia lah. Okay? Saya memang saya tak layan orang macam tu. Biasalah normal lah. Manusia kan? Dia ada je benda yang menyakitkan hati dia. Kita heran kan? Kita tak kacau orang. Kita buat kerja kita je. Okay? Okay. Bila saya dah set dengan loose powder, okey boleh tengoklah muka dia akan nampak lagi lebih gebu. Dia nampak lagi smooth kan? Kita punya foundation pun nampak macam terletak elok saja. Bila nak pergi office kan? Sebab tu bila makeup kena kalut. Ramadan sebulan berpuasa tiba syawal kita. Nampak tak? Okay, saya dab-dab dengan loose powder Mua Bella ni. Okay, kemudian, okay, pak mata saya tinggalkan dulu. Okay, pak mata saya tinggalkan dulu. Saya nak masukkan, saya nak letak blusher. Okay, saya nak letak blusher sedikit. Kita ambil kod kosong. Bella pakai blusher Bella. Seri by Bella. Bella pakai, Seri by Bella. Okay. Ini dia, Seri by Bella. Okay, saya akan letak dua-dua colour ni. Allahuakbar. Okay, Bella akan letak blusher Seri by Bella. Okay, kita dah macam tu. Senyum. Dia kalau pakai blusher, dia kena senyum. Senyum macam ni. Kita letak blusher sikit. Nampak tak? Tu. Awak yang? Okay, kita letak macam tu. Okay, Bella letak blusher Seri by Bella. Sama boleh tengok lah. Seri by Bella ni dia punya color dia macam mana? Natural, lembut sahaja. Okay, Seri by Bella 79.9.
Kita letak seri by bilas dekat muka kita ni hampoi. Comel tak kan? Dia kena letak blusher sikit. Bila kita letak blusher, sebab apa saya namakan seri? Okey, sebab apa saya namakan seri? Sebab yang ni untuk naikkan seri wajah kita. Nampak tu? Kita letak macam tu. Senyum. Kita letak itu tarik-tarik sikit. Letak tangan aku sikit. Jangan letak-letak banyak sangat. Tak kira nampak merah sangat. Orang kata, amboi dia ni. Blushingnya muka dia. Malu kat siapa tu? Jangan letak banyak sangat. Dia dapat dia senang. Okay. Dan saya nak nak shading hidung sikit saja. Barulah nampak mancung you on. Oh, shading hidung tu. Nampak tak tu? Okay. Barulah dia nampak mancung, kita bubur sikit je. Jangan bubur banyak-banyak sangat. Tarik tu ni. Okay. Nampak tak shading? Light-light je. Jangan bubur banyak-banyak kan dah. Bubur sikit-sikit je. Allah tu. Nampak tu? Okay. Letak apa ni? Okay. Kita dah. Okay, nampak tak? Apa dia? Apa dia? TM. Yang tak tanah? Dah macung dah kita punya hidung tu, dah nampak cantik dah you all kan. Nampaklah bertulang. Oi, aku seraya takut lagu Siti Nurhaliza. Saya kena band lagi. Kena dah. Tak boleh dah. Okay, nice. Okay, kemudian Bella nak pakai mascara. Kenalah pakai mascara you all, barulah melentik-lentik. Yang jauh di mata dah ku kirimkan. Okey, Bella akan letak. Bella akan kepit dulu maskara Bella. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, nice. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes, so pakai maskara. Maskara 1 minute miracle mascara, the magic mascara. Woo, tu. Nampak tu? Kita letak. Kalau nak pakai mascara nampak melentik elak, letak cermin bahagian bawah tu. Jangan macam ni. Letak macam tu. Fiber tu akan kena semua kita punya bulu mata tu. Orang yang tak ada bulu mata pun akan nampak bulu mata. Nampak dia panjang lah daripada sebelum tu. Nampak tak? Mascara 1 minute miracle, elok gila. Tu! Sekejap mascara 1 minute ni. Okay, saya buat sebelah lagi. Okay. Nampak tak? Nampak tu? Woi! Bawa dah nampak berseri bila kita pakai mascara 1 minute ni. Bila hanya pakai seri by Bella saja, nampak tu? Bahagian bawah mata Bella tak pakai. Okey, Bella just keluar pergi office macam ni saja, mascara bawah Bella tak bubuh dah. Mascara bawah Bella tak bubuh dah. Kita nak buat macam simple macam ni kan. Itu Bella nak nampak pergi nampak macam korek-korek sikit kan. Saya bubuhlah CPG at Bella ni. Bella letak kod color putih ni.
sejahtera. Mana CPG at Belas? RM RM59 dah. Okey, ni nak pergi nampak mata berseri lagi. Ha, nampak tak CPG at Belas lah ni? Ha, untuk nampakkan mata lagi nampak macam lagi macam Korea, lagi CFC sikit. Ha, kita letak macam tu. Okay, Bella tak letak dah eyeshadow ataupun eyeliner. Sorry, mascara bawah tak letak dah. Kita just letak ni. She must be eyeshadow daripada CPG. Jadi cantik gila. Okay, nice. Baru nampak mata macam Korea tu. Suasana hari raya. Okay, kita nak pakai lipstick. Kita pakai VCR sikit. Lepas tu kita tak. Makeup orang kata apa, remover, bibir colour remove. Okay, saya nak pembetul saya punya tudung. Bella pakai jumpsuit lah hari ni. Sebelum pakai lipstick, kening tak sama, belah dia tinggi sikit. Okay, bawa dia. Nampak tak? Woi. Kita buka lelak sikit eh. Okay, Belas akan pakai muah by Belas. Okay, yang ni yang ukut yang Belas nak pakai ni adalah dia available dalam loose sahaja. Dalam set tak ada lah. Okay, Belas akan pakai kod favorite saya. Okay, kod favorite saya. Macam mana pun mesti saya kena, walaupun dah habis saya tetap buat juga. Sebab ini adalah kod favorite saya untuk menaikkan lagi seri makeup saya tu. Seri wajah tu. Seri seri berapa? 79, 9. Okay. Ini adalah kod favorite Muah Belas. Walaupun dah habis, saya tetap buat juga sebab saya suka dengan kod ni. Iaitu kod sayang, okay? Dia available dekat loose sahaja. Dalam set tak ada kod ni lah. Sebab dia colour merah yang sangat-sangat cantik. Okay, boleh tengok sendiri bila saya pakai. Lawa gila kot ni. Tu. Okay, ni adalah kot favorite saya lah. Merah dia lawa gila sebab dia tak terlalu striking sangat dia punya merah. Dia tak terlalu budak. Kod sayang ni kod favorite saya lah. Kami suka gila. Kami suka gila dengan kod sayangnya. Wah, lawa dah, lawa dah, lawa dah, lawa dah. Okay, and then and last kali kami akan spray dengan setting spray Okaya. Oh, kena bel lagu ni sekejap. Oh, nice. Nampak tak?
senandung lagu untukmu yang jauh di mata daku kirimkan kasih di angin lalu. Mira dia cantik gila. Dia tak terlalu striking sangat. No, memang lawa. Okay. So, I dah siap. Thank you so much yang tengok Belas. Yang teman Belas untuk petang ni. Okay. Belas nak pergi office dah sebab saya dah lambat. Sebab office tu tak buat hari ni. Bye. I love you too so much. I love you too so much. Thank you so much. Bye-bye. I love you.